Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Dr. Nur Amina. Tahun ini saya berusia 38 tahun dan merupakan seorang doktor yang pakar dalam kesihatan lelaki di sebuah klinik urologi di Kuala Lumpur. Selama lebih 10 tahun saya telah bertemu dengan ramai orang yang mengalami pelbagai masalah kesihatan lelaki, terutamanya gangguan fungsi seksual seperti disfungsi erektil mati pucuk. Hari ini saya ingin berkongsi dengan anda kisah seorang warga emas yang benar-benar meninggalkan kesan mendalam kepada saya. Pada suatu hari, seorang datuk berusia 96 tahun datang ke klinik kami. Apa yang mengejutkan beliau menyatakan bahawa beliau masih mengalami ereksi yang sangat baik sehingga kini dan tidak menerima sebarang rawatan ubat suntikan atau hormon sama sekali. Apa yang lebih menakjubkan ialah rahsianya terletak pada satu tabiat sangat mudah yang telah diamalkannya secara konsisten selama lebih 40 tahun. Uh, secara jujur tiada apa-apa dalam buku teks uh, perubatan atau mana-mana uh, kes kajian yang pernah saya teliti setakat ini yang dapat menjangkakan kesan luar biasa seperti yang diajarkan oleh uh, Dato berusia 96 tahun ini kepada saya. Ramai lelaki beranggapan bahawa apabila usia meningkat fungsi seksual akan menurun secara semula jadi dan kehilangan keupayaan ereksi adalah sebahagian daripada proses penuaan yang tidak dapat dielakkan. Uh, namun bagaimana jika saya katakan bahawa itu tidak semestinya benar? Bagaimana jika uh, satu tabiat kecil semula jadi dan menjimatkan wang dapat mengubah tanggapan umum ini sepenuhnya? Dalam video ini saya akan mendedahkan Uh, strategi tepat yang diikuti oleh datuk tersebut dan uh, bukti saintifik yang menyokongnya. Anda akan belajar cara menguatkan keupayaan ereksi meningkatkan peredaran darah melindungi prostat dan mengembalikan kemampuan seksual yang pernah anda miliki tanpa bergantung kepada ubat-ubatan. Tetapi sebelum saya berkongsi rahsianya, saya ingin menjelaskan secara ringkas apa yang sebenarnya berlaku di dalam tubuh badan selepas usia 60 tahun. Kerana setelah anda memahaminya, anda akan benar-benar mengerti betapa kuatnya kuasa tabiat harian ini. Sebelum kita bermula, jika anda belum melanggan saluran saya Vitality di Usia Tua, sekarang adalah masa yang terbaik untuk melanggan dan jangan lupa hidupkan loceng pemberitahuan agar anda tidak terlepas video yang membantu mengekalkan kesihatan dan keyakinan anda. Jika video ini bermanfaat sila tulis ya di ruangan komen dan jika tidak tulis tidak. Saya akan berusaha untuk menjadi lebih membantu kepada anda semua. Baiklah mari kita mulakan dengan kisah yang telah mengubah segala-galanya dalam kerjaya saya sebagai doktor. Pada suatu petang Selasa, yang tenang seorang datuk berusia 96 tahun berjalan masuk ke klinik kami tanpa tongkat, tanpa dipapah oleh orang lain, dan hanya dengan senyuman penuh keyakinan. Apa yang beliau kongsikan telah mengubah pandangan saya sepenuhnya mengenai vitaliti lelaki di usia tua. Ia bukan sekadar pemeriksaan berkala, tetapi detik di mana saya menemui pengajaran yang paling tidak disangka dan paling berkuasa dalam kehidupan kerjaya saya. Saya tidak akan melupakan hari beliau melangkah masuk ke bilik rawatan saya. Walaupun berusia 96 tahun belakangnya tidak bongkok, kakinya tidak diseret, malah dadanya tegap dan penuh tenaga. Kebanyakan lelaki dalam lingkungan umur ini akan memperlahankan langkah bergantung kepada ubat-ubatan atau memerlukan penjagaan orang lain, tetapi tidak bagi beliau. Beliau mempunyai keyakinan yang tenang dan matanya bersinar yang sejujurnya merupakan tenaga yang jarang dilihat walaupun pada lelaki yang separuh daripada usianya. Seperti pesakit lain, saya menyapanya sambil memikirkan tentang pemeriksaan tekanan darah, masalah prostat, ujian dan pemeriksaan kesihatan berkala. Namun beberapa minit kemudian, saya sedar ini bukan pemeriksaan biasa. Selepas pemeriksaan selesai, saya bertanya seperti biasa, Bagaimana keadaan tubuh dan fungsi seksual tuan? Beliau tersenyum memandang tepat ke mata saya dan berkata, "Doktor Nur Amina, setiap pagi apabila saya bangun, saya masih mengalami ereksi. Saya menyangka saya salah dengar dan bertanya sekali lagi untuk kepastian. Lalu beliau tersenyum lagi dan berkata, "Saya masih mendapat ereksi yang kuat, stabil dan tanpa masalah." Saya berusia 96 tahun bukannya orang yang sudah lemah tidak bermaya. Beliau bukan bercakap besar tetapi menyatakan fakta. Sebagai seorang doktor yang telah merawat lelaki yang menderita disfungsi erektil, masalah prostat dan tahap testosteron rendah selama lebih 10 tahun, saya terkejut. Bagaimana perkara ini boleh berlaku? Apa beza beliau dengan ribuan lelaki yang pernah saya rawat? Ramai antara mereka yang 30 tahun lebih muda daripada beliau tetapi tidak dapat menikmati kehidupan seksual yang memuaskan. Jadi saya bertanya secara terus, apa rahsianya? Saya tidak akan lupa apa yang beliau katakan. Saya melakukan satu tabiat setiap hari, saya bermula sejak umur 50-an. Ia mudah semula jadi. Dan saya bersumpah ia benar-benar berkesan. Saya um, menjangkakan sesuatu yang rumit, suplemen canggih atau rawatan yang jarang ditemui tetapi tidak. Apa yang beliau beritahu saya adalah sesuatu yang begitu biasa dan mudah diabaikan sehingga saya hampir ketawa. Tetapi saya tidak ketawa kerana hasilnya ada di depan mata saya. Perbualan itu mengubah pandangan saya tentang penuaan lelaki kesihatan dan keadaan normal selepas usia 60 tahun. Datuk itu bukan pengecualian, beliau membuktikan dengan hidupnya bahawa peraturan harus berubah. Apa yang beliau dedahkan seterusnya membolehkan saya menemui salah satu alat paling mudah dan berkuasa yang kini saya gunakan untuk pesakit saya setiap hari. Sekarang saya akan beritahu anda apa sebenarnya tabiat itu dan mengapa ia jauh lebih berkesan daripada apa yang difikirkan oleh kebanyakan orang. Jujurnya pada mulanya saya tidak percaya sepenuhnya kepada beliau. Saya mengangguk sopan tetapi dalam hati saya berfikir tak mungkin semudah itu. Tetapi saya tetap bertanya apakah tabiat yang telah tuan amalkan secara konsisten selama lebih 40 tahun itu. Beliau tersenyum lagi dan berkata, "Setiap pagi tanpa ragu-ragu saya makan segenggam kekacang dan biji-bijian. Itu sahaja. Itu sahaja. Segenggam kekacang, tanpa pil, tanpa peralatan, tanpa jadual ketat." Saya terkejut dan malah sedikit ragu, tetapi nada suaranya, hujahnya dan keyakinannya membuatkan saya terdiam dan saya teringat apa yang saya lihat di bilik rawatan. Seseorang yang hampir berusia 100 tahun masih mempunyai fikiran yang jelas, badan yang fleksibel dan ia masih mempunyai kehidupan seksual. Tenaga sebegitu mustahil hanya disebabkan oleh nasib semata-mata. Jadi saya mengkaji dengan lebih mendalam, menyemak laporan penyelidikan jurnal, perubatan, kajian pemakanan dan data aliran darah untuk memahami apa yang berlaku di dalam tubuh. Apa yang mengejutkan terdapat asas saintifik dan bukti yang kukuh malah ia jauh lebih meluas daripada yang saya jangkakan. Tabiat harian itu bukan sahaja membantu ereksinya tetapi juga menyokong keseluruhan sistem vaskularnya serta melindungi jantung otak dan prostatnya. Nutrien tertentu yang terkandung dalam kekacang dan biji-bijian ini iaitu magnesium, zinc, selenium, lemak sihat dan terutamanya L-arginine bertindak bersama untuk meningkatkan aliran darah, mengurangkan keradangan dan mengoptimumkan fungsi semula jadi tubuhnya. Saya teringat ratusan lelaki yang kecewa, malu dan malah merasa tewas akibat kemerosotan kesihatan seksual. Mereka diberitahu bahawa ia hanya sebahagian daripada penuaan, tetapi mengetahui bahawa ada pesakit yang melawan penuaan dengan sesuatu yang begitu mudah dan mudah didapati terasa sangat tidak adil jika tidak dikongsikan. Sejak itu, saya mula mengesyorkan kaedah ini kepada pesakit lain. Dalam beberapa bulan dan tahun berikutnya, hasilnya secara konsisten membuktikan keberkesanannya. Tetapi ia bukan sekadar apa yang beliau makan tetapi mengapa ia begitu berkesan. Apa yang berlaku di dalam saluran darah dan sistem hormonnya yang menjadikan tabiat ini begitu mujarab. Inilah bahagian yang sangat menarik. Saya akan analisiskan prinsip saintifik di sebaliknya dan anda akan tahu mengapa kekacang adalah penguat ereksi semula jadi yang paling berkuasa dan sering dipandang remeh di alam ini. Apabila saya mendalami kajian dan mendengar kisah lebih ramai pesakit yang mula mengamalkan tabiat ini, satu perkara menjadi jelas, kaedah datuk itu bukan sekadar baik untuk kesihatan, tetapi ia mempunyai kuasa biologi. Kekacang bukan sekadar snack, ia adalah versi semula jadi Viagra tanpa kesan sampingan. Ini adalah sesuatu yang kebanyakan orang termasuk pesakit dan ramai doktor tidak faham sepenuhnya. Untuk ereksi berlaku darah perlu mengalir dengan bebas dan pantas ke dalam tisu zakar. Aliran darah ini hampir sepenuhnya bergantung kepada kelenturan dan keterbukaan saluran darah anda dan di sinilah oksida nitrik nitrik oksida memainkan peranan. Oksida nitrik adalah molekul yang dihasilkan oleh tubuh anda yang merehatkan dan mengembangkan saluran darah. Ia juga merupakan sebatian yang menjadi sasaran ubat seperti Viagra. Jika oksida nitrik tidak mencukupi tubuh anda, tidak boleh bertindak balas walaupun keinginan itu ada. Sekarang inilah bahagian yang paling menakjubkan. Beberapa jenis kekacang yang dimakan oleh pesakit tersebut setiap hari kaya dengan L-arginin. L-arginin adalah asid amino semula jadi yang meningkatkan tahap oksida nitrik anda. Apabila L-arginin masuk ke dalam tubuh anda, ia bertukar menjadi oksida nitrik, membuka saluran darah, membenarkan lebih banyak darah yang kaya dengan oksigen mengalir ke tempat yang diperlukan dan menghantar isyarat untuk bertindak apabila diperlukan. Kesan ini bukan sahaja menyokong ereksi tetapi juga bermanfaat untuk keseluruhan sistem kardiovaskular anda. Saya mula sedar bahawa apa yang benar-benar dilakukan oleh datuk itu adalah mengekalkan peredaran darah yang sihat dari dalam. Beliau tidak melawan tanda-tanda penuaan dengan ubat atau pembedahan, tetapi beliau mencegahnya daripada berlaku sejak awal lagi. Uh, lama kelamaan, pesakit saya juga menunjukkan hasil yang sama. Lelaki yang mengalami ereksi lemah atau tidak stabil selama bertahun-tahun mula menunjukkan tindak balas yang lebih kuat dan stabil hanya selepas beberapa minggu menukar tabiat pagi mereka. Bukan itu sahaja, mereka melaporkan rasa lebih bertenaga, pemikiran lebih jelas dan emosi yang lebih baik. Semua ini boleh dikesan kembali kepada rangsangan aliran darah harian secara semula jadi ini. Tetapi bagaimana uh, jika saya katakan ada lebih banyak lagi, walaupun aliran darah adalah penting, ia hanya sebahagian daripada persamaan. Rahsia sebenar terletak pada jenis kekacang tertentu yang beliau makan dan kesan setiap kekacang tersebut terhadap tubuh anda. Saya akan tunjukkan. Enam jenis yang paling menonjol dan mengapa saya kini memanggilnya sebagai superfood ereksi. Apabila saya mengetahui bagaimana tabiat ini merangsang aliran darah saya, tertanya-tanya kekacang mana yang memberikan kesan paling kuat. Bukan semua kekacang adalah sama dan apa yang dilakukan oleh pesakit itu benar-benar menakjubkan sama ada beliau sedar atau tidak beliau telah memilih gabungan makanan semula jadi yang sangat spesifik di mana setiap satunya memainkan peranan unik dalam menyokong kesihatan seksualnya saya mula memanggilnya superfood ereksi kerana sejujurnya itulah hakikatnya saya akan perkenalkan enam jenis kekacang teratas yang beliau masukkan dalam rutin harian dan yang kini saya syorkan kepada hampir semua lelaki warga emas yang datang ke klinik saya. Kacang pistachio serta merta menarik perhatian. Ia kaya dengan L-arginine, betul? tetapi ia juga mengandungi antioksidan dan sebatian tumbuhan yang meningkatkan kelenturan saluran darah. Kajian klinikal menunjukkan bahawa hanya dengan menambah pistachio ke dalam diet selama beberapa minggu, fungsi ereksi meningkat dengan ketara. Walnut adalah satu lagi sekutu yang kuat. Ia kaya dengan asid lemak omega-3 yang membantu mengurangkan keradangan dan memperbaiki kelikatan darah. Ini penting untuk aliran darah yang lancar tanpa halangan. Badam almond membekalkan vitamin E dan magnesium, kedua-duanya menyumbang kepada keseimbangan hormon dan fungsi saraf. Hazelnut juga kaya dengan vitamin E dan merupakan pilihan hebat untuk mengekalkan tahap testosteron yang stabil. Kemudian terdapat kacang Brazil. Ini adalah kegemaran peribadi saya untuk disyorkan kerana ia kaya dengan selenium. Selenium sangat penting untuk penghasilan testosteron dan kesihatan sperma secara keseluruhan. Akhir sekali, biji labu kaya dengan zinc membantu mengawal libido dan melindungi prostat. Ini adalah mutlak penting bagi lelaki. Setiap satu mempunyai manfaatnya sendiri tetapi bersama-sama ia mencipta kesan sinergi satu formula semula jadi yang menguatkan sistem vaskular, menyokong keseimbangan hormon dan mengisi tubuh dengan nutrien seperti mana tubuh asalnya direka tanpa bahan sintetik tanpa kesan sampingan hanya makanan asli yang berkuasa walaupun terdapat begitu banyak manfaat pesakit saya sering menyuarakan satu kebimbangan ia adalah kebimbangan yang wajar dan biasanya berbunyi begini doktor nur amina bukankah kekacang tinggi kandungan lemak tidakkah ia akan membuatkan saya gemuk itu soalan yang bagus dan kebenarannya mungkin mengejutkan anda saya akan jelaskan kandungan sebenar yang perlu anda tahu mengenai kawalan pengambilan lemak dan cara menggunakan tabiat ini dengan bijak. Kebimbangan mengenai lemak adalah biasa dan saya faham sepenuhnya. Ramai pesakit saya membesar di zaman diet rendah lemak menjadi trend di mana kita diberitahu bahawa lemak adalah musuh. Jadi apabila saya syorkan makan kekacang setiap hari, reaksi pertama mereka biasanya adalah keberatan. Tetapi apa yang kebanyakan lelaki tidak sedar ialah lemak yang terkandung dalam kekacang adalah antara nutrien paling sihat dan melindungi yang boleh anda masukkan ke dalam tubuh terutamanya apabila usia meningkat. Ini bukan lemak yang menyumbat arteri anda atau menimbun lemak degil di perut. Ini adalah lemak tidak tepu, asid lemak omega 3 dan lemak mono tidak tepu yang membantu mengurangkan keradangan, mengawal kolesterol dan menyokong jantung anda ia seperti pelincir dalaman yang mengekalkan saluran darah licin dan anjal supaya darah boleh mengalir bebas malah di tempat yang paling penting dalam hubungan intim lebih penting lagi lemak ini penting untuk fungsi otak dan penghasilan hormon ini bermakna fokus yang lebih baik ingatan yang lebih tajam dan tahap testosteron yang lebih seimbang jadi dengan memakan segenggam kekacang setiap hari, anda bukan sahaja melakukan kebaikan untuk kesihatan seksual, tetapi anda juga melabur untuk umur panjang, ketajaman mental dan ketahanan emosi anda. Kebenaran mengenai kalori adalah seperti berikut. Ya, kekacang mempunyai kepadatan kalori yang tinggi, tetapi ia juga sangat mengenyangkan. Ini bermakna anda akan rasa kenyang lebih lama mengurangkan keinginan untuk makan makanan diproses atau gula. Makanan diproses dan gula inilah yang sebenarnya menyebabkan kenaikan berat badan dan masalah metabolisme. Anda hanya memerlukan segenggam kira-kira 30 gram. Ini bukan tentang makan lebih banyak tetapi makan dengan lebih bijak. Pesakit berusia 96 tahun yang memulakan semua ini tidak makan berlebihan dan tidak mengira kalori satu persatu. Beliau hanya membuat pilihan kecil dan sedar setiap hari dan dari masa ke masa ketekunan ini membuahkan hasil bukan sahaja di bilik tidur tetapi dalam setiap aspek kesihatan. Tetapi saya mahu anda mendengar ini dengan jelas ini bukan hanya mengenai sains tetapi mengenai sesuatu yang lebih mendalam, sesuatu yang emosional, yang ramai lelaki takut untuk luahkan. Dalam cerita seterusnya, saya ingin bercakap tentang apa yang berlaku kepada rasa harga diri anda apabila hubungan intim hilang dan bagaimana senaman harian muda ini membantu memulihkan bukan sahaja fungsi tubuh tetapi lebih dari itu. Selama bertahun-tahun berbual dengan lebih ramai pesakit, beberapa perkara terus muncul, bukan sahaja melalui kata-kata mereka tetapi dari pandangan mata, postur dan tenaga mereka. Bukan ini bukan uh, sekadar mengenai ereksi tetapi mengenai identiti. Uh, inilah sebabnya mengapa tabiat harian ini benar-benar membawa lebih daripada sekadar kekuatan fizikal kepada lelaki ia mengenai pemulihan maruah hubungan dan bahagian diri mereka yang disangka telah hilang saya telah terlalu kerap melihatnya lelaki berusia 60-an atau 70-an masuk ke bilik rawatan saya selepas bertahun-tahun berdiam diri bertahun-tahun menanggung malu atau rasa rendah diri kadang-kadang mereka sudah berputus asa kadang-kadang hubungan mereka sedang menderita dan kadang-kadang mereka hanya mahu merasakan diri mereka semula Apabila kami benar-benar berbual, mereka meminta lebih daripada sekadar nasihat perubatan. Mereka meminta harapan. Inilah sebabnya saya tidak melihat masalah ereksi sebagai masalah kemegahan. Saya melihatnya sebagai masalah kualiti hidup. Kerana apabila seorang lelaki mempunyai keyakinan terhadap tubuhnya, segalanya berubah. Dia bertindak dengan cara berbeza, bercakap dengan lebih yakin dan mempamerkan diri yang lebih utuh untuk pasangannya dan dirinya sendiri. Inilah yang difahami oleh pesakit saya yang berusia 96 tahun itu dengan lebih baik daripada kebanyakan orang. Beliau tidak pernah menganggap ini sebagai perkara remeh. Beliau menghormati tubuhnya, mengisi tubuhnya dengan nutrien dan memberikan perhatian yang secukupnya untuk berusaha demi tubuhnya setiap hari. Inilah maksud sebenar tabiat ini bukan penyelesaian pantas atau jalan pintas tetapi satu janji, janji senyap untuk mengekalkan vitaliti dalam setiap aspek. Anda tidak perlu menjadi sempurna atau mengetahui segalanya. Anda hanya perlu bermula dan makan segenggam kekacang setiap pagi. Sekarang jika anda masih mendengar, mungkin anda sedang menanyakan soalan yang sama seperti yang ditanya oleh ramai pesakit pada tahap ini. Adakah benar-benar sudah terlambat untuk saya? Mengenai perkara ini saya ingin menyatakannya dengan jelas agar semua lelaki berusia 60 tahun ke atas boleh mendengarnya. Kerana di bahagian akhir maklumat ini saya ingin memberitahu mengapa saya benar-benar percaya bahawa tidak pernah terlambat untuk merasa kembali sebagai seorang lelaki. Ini membawa kepada perkara yang paling penting bagi saya iaitu kepercayaan bahawa tidak pernah terlambat untuk merasakan diri anda semula. Saya telah mendengar kisah lelaki seperti anda selama lebih 10 tahun. Mereka diberitahu oleh doktor masyarakat atau suara hati mereka sendiri bahawa penuaan bermaksud melepaskan kegairahan hubungan intim dan keyakinan yang pernah mereka miliki, tetapi itu jauh dari kebenaran. Saya telah menyaksikan sendiri bahawa walaupun pada usia 60, 70 atau 80 tahun tubuh masih mahu bertindak balas, ia hanya memerlukan sokongan yang betul. Kita telah bercakap tentang warga emas berusia 96 tahun itu. Tabiat harian mudahnya telah membantu memecahkan hampir semua jangkaan tentang penuaan tanpa pil, tanpa jalan pintas hanya segenggam makanan semula jadi yang kaya dengan nutrien seperti L-arginine, magnesium, zinc, selenium dan asid lemak omega iaitu kekacang dan biji-bijian yang secara senyap merangsang peredaran darahnya meningkatkan keseimbangan hormonnya dan mengekalkan vitalitinya. Kita telah meneroka bagaimana nutrien ini menyokong penghasilan oksida nitrik, merehatkan saluran darah, melindungi prostat dan meningkatkan kesihatan keseluruhan dari ereksi sehinggalah ke kejelasan otak dan fungsi jantung. Kita telah menyelesaikan salah faham mengenai lemak dan kalori dan mengapa makan dengan bijak adalah kunci sebenar penuaan sihat berbanding makan sedikit. Lebih penting lagi kita telah menyentuh apa yang diabaikan oleh kebanyakan orang iaitu beban emosi yang timbul akibat terputus hubungan dengan sebahagian daripada diri sendiri. Bahagian itu masih mahu berhubung, menyintai dan merasa bertenaga. Jika anda hanya belajar satu perkara daripada cerita ini, belajarlah ini. Anda tidak rosak dan tubuh anda masih ingat cara untuk berfungsi, ia hanya memerlukan alat yang betul, bahan api yang betul dan perhatian yang betul. Babak baru adalah mungkin bukan dengan mengejar masa muda tetapi dengan ketekunan kebijaksanaan dan menerima kebenaran jadi esok pagi apabila anda berdiri di hadapan kaunter dapur fikirkan apa maksud sebenar segenggam kecil kekacang itu ia ya, bukan sekadar nutrien tetapi satu pilihan untuk melabur dalam diri anda percaya bahawa anda masih penting dan menuntut semula sebahagian daripada kehidupan yang anda sangka mungkin telah hilang selamanya kerana hakikatnya kekuatan bukan hanya apa yang pernah anda miliki tetapi apa yang masih anda miliki dan sekarang adalah masanya untuk mendapatkannya semula jika maklumat ini sedikit sebanyak menyentuh hati anda luangkan masa untuk menekan butang suka pada video ini kongsikan dengan lelaki lain yang perlu mendengar maklumat ini dan tinggalkan komen untuk memberitahu pandangan atau soalan anda suara anda adalah penting anda tidak bersendirian dan penglibatan anda memastikan misi saluran vitaliti di usia tua ini diteruskan. Terima kasih kerana menyertai kami.